Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah bersama saya Nurul Zahira Razi. Berikut rangkuman berita utama. Perkembangan lanskap global kini menuntut negara anggota ASEAN mendepani cabaran masa depan yang semakin kompleks. Justru Malaysia selaku pengerusi ASEAN tahun depan bersedia menggalas tanggungjawab besar itu demi kemajuan negara serantau. Our chairmanship theme of inclusivity and sustainability reflects a vision of ASEAN where all members, regardless of size or economic capacity, benefit from growth and development. Beliau berkata demikian dalam syarahan umum di Peking University, Beijing. Syarahan bertajuk memperkukuh masa hadapan Malaysia, China dan pemusatan ASEAN dalam peralihan perintah global.